Wah, Malaysia memang hebat. Membuat netizen Konoha terdiam. Coba, geng. Coba tengok video ini. Coba tengok video ini. Yang korang cakap Malaysia tak ada power. Malaysia tak diajak. Malaysia tak diundang. Coba tengok video ini betul-betul buka mata korang. Hai, halo geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya, Zainal Sutori. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif, dan dijauhkan dari marah oleh Tuhan Yang Maha Esa. Malaysia senyap, Malaysia diam, bukan berarti kalah. Malaysia senyap itu merancang, merancang untuk masa depan Malaysia. Baru-baru ini, mengguncang dunia, Malaysia menjadi perhatian pusat dunia. Geng, seperti yang kita ketahui, presiden ataupun pemimpin Amerika Donald Trump itu pemimpin yang paling kontroversi sedunia. Tapi beliau lebih memilih Malaysia. Berjumpa langsung dengan Perdana Menteri Malaysia, Malaysia menjadi pusat perhatian dunia. Dulu, netizen Konoha cakap Malaysia tak ada power, Malaysia tak pernah diundang, Malaysia tak diajak. Tapi dengan video ini, netizen Konoha... Langsung terdiam, koyak. "Trump tiba di Malaysia, turut menari dengan barisan penari, Pak." "Betul ke ini seorang presiden negara yang maju?" "Uh, oh, betul, geng. Dia ikut menari, geng. Ini karena dia orang itu ataupun beliau, dia itu merasa dihormati, rakyat Malaysia." memberikan sambutan yang sangat beradab sehingga Donald Trump dan Amerika turut berjoget-joget dengan senang hati wah keren Malaysia memang keren Malaysia pesabar Malaysia negara yang jujur oh nak nak, -nak pegang bendera ke ini tuh bendera Amerika And is here: On Gaza, we welcome your comprehensive plan to end mm. the Gaza conflict. It has given the world a glimmer of hope that even in the most intractable conflicts, diplomacy and determination can prevail. And we trust that with your leadership, Mr. President, we'll achieve a just and durable peace today's signing represents just one of eight conflicts that we've ended in eight months of the trump presidency. i'm very honored to have done it. we saved millions of lives. that also includes the end of the war in gaza. we've signed a very strong agreement. we have 59 countries involved. and we have numerous of them right here at this table. like, as an example, indonesia, my new friend. Thank you very much for helping. We appreciate it. I want to thank Malaysia, and Brunei as well as my friend President Prabowo of Indonesia for their incredible support of mm. these efforts to secure the new day for the Middle East. It really is a new day there's never been a period of time like this. Uh, the Middle East will have peace after 3000 years. This is a very strong peace it's going to be an everlasting peace. the third that helped so much i appreciate so much maybe it couldn't have been done without you but uh, they really like each other i also want to thank prime minister Anwar of malaysia i called him right at the beginning and i said you know you have two countries that are fighting right next to you we need a third place we need a sort of a neutral place right and he was there and i said to him you know. If we get this solved, I'm coming to your country. And I told the truth, didn't I? A lot of times they say that, and that's the last you ever see. But I, I felt I had an obligation to come because you were so great, and the two men alongside of you are so great. Historic figures now, really historic figures. So I felt it was an obligation I had. I told it to you. That was about a year ago, and all of this has taken place. It's been so beautiful to see. And we had a lot of phone calls. to the three of us and then the four of us we had a lot of phone calls it was a beautiful day i remember how beautiful it was turnberry is a great place but i said this is much more important than playing around the golf so we sat there all day long making phone calls and it was amazing the way it came together very quickly i mean really very quickly you caused me very good entertainment i could have had a lot of fun but this is much more fun for me than anything having to do with almost anything because you're saving people and you're saving countries, but ask them to choose the path of prosperity and peace over needless bloodshed and war. At the end of July, after extremely productive discussions, we reached a ceasefire agreement. And now these gentlemen, and they really are gentlemen, high quality people, both went to uh, college in the United States. And now these gentlemen are about to sign what we're calling the Kuala Lumpur Peace Accords. Good name. Donald Trump, pemimpin Amerika Serikat ataupun Presiden Amerika Serikat yang ketiga, puji melambung Anwar Ibrahim macam pahlawan perdamaian. Di sini kita ulas yang paling awal, geng ya. Kenapa Donald Trump ikut berjuket-juket dengan Tarian-tarian yang disajikan oleh masyarakat Malaysia yang kita ketahui, Donald Trump ini adalah pemimpin Amerika Serikat, dan seluruh dunia sudah tahu Donald Trump itu pemimpin yang paling kontroversi. Tapi, kenapa lebih memilih Malaysia? Karena Donald Trump yakin Malaysia adalah negara yang jujur. Negara yang amat damai, maka dari itu dipilih dia orang be, uh, rela datang ke Malaysia untuk perdamaian, hebat Malaysia memang. Kini Malaysia menjadi perhatian seluruh dunia. Negara yang kecil aja boleh mendapatkan perhatian segitu besarnya. Apa dah jadi dengan Indonesia, geng? Sekarang kita tengok macam mana reaksi para netizen-netizen. Cuba korang tengok video ini. <laughs> Apa yang aku nak cakap kat korang guys? Korang tengok eh? Inilah konvensyen yang terbesar di mana melibatkan yang paling ramai delegasi-delegasi dalam Uh, Percubaan ASEAN 40 kali ke 47 ini di mana lagi kalau kat Malaysia yang aku nak cerita tu betapa sporting-sportingnya pemimpin-pemimpin utama yang datang ketika dah pun sampai kat Malaysia ni siap terhibur dengan uh, persembahan uh, aluan daripada negara kita sendiri di samping Pemex sambil pegang bendera tu bendera Malaysia dan bendera US lepas tu kau tengok dalam video tu background dia tu F-41 tu haa Boeing Presiden Presiden Amerika tu Mantap Malaysia Mantap kerajaan benda ni Mantap kerajaan Kerajaan perpaduan Donald Trump Selamat datang ke Malaysia Kehadiran Trump bukan sahaja menarik perhatian dunia terhadap Malaysia sebagai tuan rumah tetapi juga menjadikan sidang ini pusat tumpuan bagi pelbagai isu serantau. Di tengah ketegangan geopolitik dan perubahan global yang pantas, dunia akan memerhati bagaimana Malaysia dan Asia Tenggara dalam mengurus cabaran serta peluang yang muncul bersama kehadiran tokoh dunia paling kontroversi ini. Rakyat Malaysia perlu mengetahui serba sedikit tentang watak Presiden Amerika Syarikat ini untuk memahami egonya. Secara ringkas seperti yang kita lihat selama ini, Trump memang suka dipuji tetapi pantang ditegur. Dia mahu dihormati namun tidak menghormati orang lain. Trump mungkin menolak fakta atau kritikan tetapi beliau tidak boleh menolak suara rakyat Malaysia yang berprinsip dan bermaruah dalam isu Palestin. Malaysia perlu kekal menjadi suara hati dunia Islam dan kemanusiaan dengan tegas tanpa angkuh dan jujur tanpa tunduk. Apa yang boleh dilakukan Malaysia ialah memperkukuh solidariti dengan Palestin untuk menarik perhatian media antarabangsa memahami personaliti Trump adalah sangat penting terutama ketika beliau memainkan peranan besar dalam politik global dan hubungan antarabangsa. Tahun 2025 memberi peluang penting kepada Malaysia untuk menunjukkan kepimpinan yang matang dan berprinsip khususnya apabila kita menjadi pengerusi ASEAN. Malaysia ialah sebuah negara neutral bermaksud kita akan terus mengekalkan kebebasan dalam rangka dasar luar tanpa berpihak kepada mana-mana kuasa besar termasuk Amerika Syarikat, China mahupun Rusia sama ada kita suka atau tidak, Amerika Syarikat masih kekal sebagai negara paling berkuasa di dunia. Sebagai sebuah negara kecil, Malaysia perlu memanfaatkan sepenuhnya peranannya sebagai pengerusi sidang kemuncak ASEAN 2025. Belum sampai 48 jam angkat sumpah, Presiden Donald Trump dah kejutkan seluruh dunia. Amerika keluar dari WHO, tarik diri dari perjanjian Paris, malah umum darurat di sempadan Mexico. Persoalannya, bila Trump 2.0 berkuasa semula, di mana Malaysia akan berdiri? Malaysia kini di persimpangan sama ada mahu menjadi pengikut dasar kuasa besar ataupun pemain utama dalam gelanggang geopolitik dunia. Trump dikenali dengan dasar America First. Suka kenakan tarif yang tinggi pada negara-negara yang lebih untung dalam perdagangan dan malangnya Malaysia antara negara yang lebihan dagangnya besar dengan Amerika Syarikat. Tapi ada ruang melalui ASEAN. Malaysia boleh tampil sebagai suara penting yang mengimbangi pengaruh Amerika dan juga China. Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia sebagai Pengerusi ASEAN ada peluang besar menunjukkan kebijaksanaan diplomasi Malaysia, bukan tunduk, bukan melawan, tapi menggunakan pengaruh untuk memastikan rantau ini kekal stabil. Kerana dalam dunia yang dikelilingi segregasi, Malaysia tak perlu jadi pengikut. Kalau kita sendiri, negara Malaysia mampu menjadi pemain utama dalam geopolitik dunia. Mengapa Malaysia dihormati di pentas dunia antarabangsa meskipun kita hanya sebuah negara yang kecil? Dalam buku diplomasi yang mengupaskan tentang kekuatan halus negara Malaysia bukan melalui kekerasan tetapi melalui kebijaksanaan berunding dan keberanian berprinsip itulah berkaitan dengan buku diplomasi yang ditulis oleh Dr Azmi Hasan. Hari ini adalah hari yang sangat bersejarah bagi negara kita apabila Malaysia menjadi tumpuan satu dunia memandangkan seorang pemimpin yang paling berkontroversi dekat dunia iaitu Donald Trump menjejakkan kaki secara rasminya dekat Malaysia. So macam kita tahu Donald Trump ni dia adalah seorang figura yang paling kontroversi dekat dunia pada hari ini. Jadi bila dia datang ke Malaysia pun tumpuan satu dunia pun terarah kepada kita. Ini adalah tiga perkara yang kita kena ambil tahu mengenai lawatan Donald Trump ke Malaysia. Yang pertama sekali, ini adalah satu lawatan rasmi sulung Donald Trump sejak kembali ke White House dan juga yang pertama kali dia pergi Malaysia yang mana ini adalah hentian yang paling penting dalam siri lawatan ke Asia. Ketibaan dia dekat KLIA pagi tadi disambut oleh PMX, Datuk Seri Anwar Ibrahim dan beberapa menteri kanan dan ini bukan sekadar lawatan diplomatik biasa eh. Lakan tetapi ini juga satu simbol kebangkitan semula pengaruh Amerika dekat Asia Tenggara. Sebab kalau kita perhatikan selama bertahun-tahun Washington punya pengaruh dekat Asia Tenggara ni dah macam sejuk. Yang kedua pula lawatan ni menandakan eh satu usaha Washington untuk menghidupkan balik semula hubungan strategik dengan Asia Tenggara selepas agak dingin sejak beberapa tahun yang lalu lah dengan konflik global yang kita boleh katakan makin tegang daripada Timur Tengah sampailah ke Laut Cina Selatan. Amerika Syarikat dia nampak Malaysia sebagai rakan yang penting yang boleh mainkan peranan seimbang di dalam rantau ni. Trump juga dijangka untuk menghadiri perbincangan tertutup dengan pemimpin ASEAN untuk berbincang pasal isu-isu yang panas sekarang ni iaitu yang berkaitan dengan tarif, pelaburan teknologi, dan juga isu keselamatan serantau. Ataupun dengan kata lain, Amerika Syarikat mula sedar bahawa Asia Tenggara ni adalah antara nadi utama ekonomi dunia dengan rantau ni dijangka menyumbang lebih 15% KDNK Global menjelang 2030. Okey guys, yang ketiga eh, yang paling menarik iaitu Trump akan menyaksikan satu momen bersejarah dekat Kuala Lumpur yang dipanggil sebagai Kuala Lumpur Accord iaitu di antara Thailand dan juga Kemboja yang mana perjanjian damai yang bersejarah selepas pertikaian sempadan selama berdekad-dekad. Malaysia pula dipilih sebagai lokasi yang neutral dan berpengaruh dalam ASEAN. Jadi, secara tak langsung lawatan Trump kali ini bukan sekadar simbolik penting di dalam geopolitik Asia. Akhirnya, Presiden Amerika Syarikat Donald Trump, figura paling kontroversi di dunia saat ini selamat tiba di Malaysia sekitar jam 10 pagi tadi. Ketibaan beliau disambut dengan penuh adat di Kompleks Bunga Raya KLIA menandakan bermulanya lawatan rasmi sulung beliau ke negara ini sejak kembali semula ke White House. Malaysia menjadi antara destinasi utama dalam siri jelajah Asia kali ini iaitu satu isyarat jelas bahawa Washington sedang menyusun semula pengaruhnya di rantau Asia Tenggara. Bagi Amerika, lawatan ini bukanlah sekadar simbolik tetapi langkah strategik untuk mengukuhkan semula hubungan dengan negara-negara serantau di tengah-tengah ketegangan global yang semakin meruncing dan kemuncaknya Trump dijadualkan menyaksikan penandatanganan Kuala Lumpur Accord sebagai perjanjian damai bersejarah di antara Thailand dan juga Kemboja. Pada esok pagi Donald Trump dijangka akan meninggalkan Malaysia bagi meneruskan lawatan ke negara Jepun dan juga Korea bagi menghadiri APEC hari ini bukanlah sekadar lawatan seorang presiden tetapi satu periktirafan besar terhadap Malaysia sebagai nadi diplomasi dan suara keamanan dunia. Nampaknya Trump telah sampai ke Malaysia tuan-tuan dan untuk maklumat tuan-tuan ini adalah presiden Amerika yang ketiga yang datang ke Malaysia. First kali saya ingat Lyndon Johnson tahun 1966. Sebab itu di Negeri Sembilan ada satu Felda nama Felda Labu Johnson. Kemudian lama dah tak ada tak ada presiden Amerika yang datang. Sehingga tahun 2014, Barack Obama datang. Uh, lagi sekali dia datang, 2015. Uh, kemudian lepas 10 tahun, barulah Presiden Amerika ni, uh, Donald J. Trump, tuan-tuan. Kalau berbanding kekelapan dia ke Filipina, uh, ke negara-negara lain, uh, Indonesia ke negara, negara lain, saya rasa uh, Malaysia ni kurang uh, Presiden Amerika ni berkunjung, tuan-tuan. Tapi ini adalah Orang kata apa sambutan antara uh, antara negara dengan negara lah maksud uh, ASEAN bersama dengan rakan-rakan dagang yang lain uh, dan juga untuk dia datang tu kerana nak menghargai usaha Malaysia dalam mendamaikan antara Thailand dengan Kemboja yang berperang ramai orang yang meragut nyawa dan dia disebut tuan-tuan dalam soalan kepada uh, wartawan tanyakan soalan dia kata bukan China sangat yang mainkan peranan tapi dia kata Malaysia yang mainkan peranan mendamaikan. Sebab itu dia kata dia nak datang. Sebab itu dia nak singgah sebab nak menghargai usaha Malaysia, tuan-tuan. Malaysia ni negara yang kecil tapi penting kerana lokasi Malaysia itu. dan pemimpin-pemimpin dunia hari ni ramai pemimpin dunia berada di Malaysia, tuan-tuan. Donald Trump, presiden Brazil Lula da Silva. Kemudian saya ingat Perdana Menteri Kanada pun akan ada Perdana Menteri Jepun Apa nama, Perdana Menteri Korea Selatan Tuan-tuan, ramai -tuan. yang akan berada Di uh, Dan Trump nampaknya dia seronok tuan-tuan eh. Dia turun daripada Apa nama tu, tangga Air Force One tu Kemudian dia tengok ada, ada Kumpulan uh, Penari orang kata apa, Zapin ke apa ke Dia rasa enjoy tuan-tuan Dia pun nari sekali tuan-tuan Nampak dia satu orang yang agak sporting ya eh? dalam orang um, kata apa dia joyful tuan-tuan. Ini kita anggap orang um, kata apa Malaysian hospitality. Layanan kepada tamu yang datang. Apatah lagi apabila uh, Amerika juga terlibat dalam perjanjian dipanggil uh, Syam al-Sheikh. Perjanjian damai Gaza di mana Amerika, Mesir, Turki, Qatar terlibat sama untuk menamatkan uh, pembunuhan beramai-ramai ataupun genocide di uh, bumi tembik. Malaysia terima Donald Trump ni tuan-tuan kerana Malaysia ni negara kecil. Jadi dia tak mau tunjuk yang dia ni masuk side kepada China sangat. Jadi dia nak tunjuk kata dia boleh terima sesiapa saja. Dia boleh baik dengan Amerika, dia juga boleh baik dengan China tuan-tuan. Ha, sebab sekarang ni nampak Malaysia seolah-olah nampak ke arah China. Tapi Malaysia nak sampaikan mesej bahawa kita uh, tidak berpihak kepada mana-mana blok tuan-tuan. Kita kekal dengan pendirian Malaysia ataupun dasar luar Malaysia yang daripada dahulu lagi non aligned movement. Okey kita tak masuk mana-mana side pun. Kita ada pendirian kita sendiri dan Malaysia ni memang terkenal dalam aspek diplomasi, tuan-tuan. Uh, diplomasi ni berunding daripada dulu lagi, daripada zaman Melaka lagi tuan-tuan. Itu yang kita warisi. Turun temurun. Uh, jadi kita ni dipanggil disebut itu disebut sebagai kan, kancil demokrasi tuan-tuan untuk menghadapi apa gajah-gajah yang berperang ini. Trump datang sini tak lama pun, satu hari saja dan ada juga rundingan yang penting itu tentang tarif semikonduktor dan sebagainya. Jadi nampak mood dia tu dalam keadaan yang seronok hari ni, sebab dia dilayan dengan baik. Jadi dia pun enjoy lah tuan-tuan. ASEAN juga menerima anggota baru iaitu Timor Leste. Tuan-tuan boleh tengok ah wartawan-wartawan Timor Leste menitiskan air mata apabila Timor Leste diterima secara rasmi sebagai anggota ASEAN. Apatah lagi apa Presiden Gusmao tu, dia satu orang pejuang. Dahulu gerila, kemudian nak ditangkap lah dan sebagainya. Kemudian akhirnya menjadi Presiden kepada sebuah negara baru tuan-tuan. ASEAN dilihat semakin lama, semakin penting. Sebab itu ASEAN dia ada partner dengan negara-negara lain. ASEAN EU, ASEAN Amerika, ASEAN blok apa nama apa nama negara-negara ASEAN. Jadi kita hanya layan Trump ni sebagai tetamu negara tuan-tuan. Dan kita jumpa lagi dalam ulasan geopolitik dan ekonomi yang lain. Saya ucapkan terima kasih telah menonton video ini sampai selesai. Barusan kita tengok reaksi-reaksi netizen-netizen dari Malaysia. Apa pandangan korang? Setiap orang pasti mempunyai pendapat yang berbeda-beda. Tapi bisa disamaratakan. Kalau yang setuju, coba sila tinggalkan tulis di kolom komentar nanti kita baru diskusikan bersama-sama Sebab di Malaysia ini bukan hanya satu pemimpin saja geng. Beberapa pemimpin dari ASEAN berkumpul berkumpul semuanya di Malaysia. Di video, di video berikutnya nanti kita ulas kita buat part 2 ya saya takut kalau saya lanjutkan terlalu panjang takutnya orang tak paham ataupun bosan sekian terima kasih dari saya. Apabila ada tutur kata saya yang kurang baik ataupun ada yang kurang tepat, saya minta maafnya sebanyak-banyaknya dan berjumpa kembali di video saya yang berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.